Nak masak apa ni? Quaker Oats. Pilihan sahur yang tepat dan berkhasiat. Mudah disediakan dan sedap. Hidangan sahur dengan oat buat semua. Makan Quaker Oats ni, biar kenyang. Boleh tahan kenyang ni, Yang. Boleh tahan sedap ni, Bu. Quaker Oats padat dengan serat, protein dan beta-glukan. Membantu anda jalani puasa dengan bertenaga. Oats sahur boleh tahan. Layari quaker.com.my untuk pelbagai resepi menarik.